lagi lepas. Nah, kalau dia sama paspor bagaimana nak bayar? Ada tuh, ada tuh orang pakai paspor kena saman. Dia tentang kena saman, dia bukan macam tu. Sekarang ni isu dia, you masuk Putrajaya, you mau keluar, you are, mesti di Putrajaya dia sudah lain negeri. You kena ada satu surat rentas negeri, faham tak? Kalau tak ada pun itu surat rentas negeri daripada polis, you ada satu surat appointment, faham? You ada urusan dekat sana, ada receipt ke bayaran, baru dia boleh cayalah kan, betul you ada urusan penting. Kalau tak ada, macam tu lah. Kalau kata tadi kena tahan atau dia cakap tak boleh, you kena sama RM5,000. Betul, tak, itu memang dia punya prosedur. Bukan boleh main terjah aja, itu tiba-tiba you keluar kan. Sebab dia Putrajaya, dia lain negeri. Sekarang you daripada Selangor, mau pergi Selangor kan? Selangor, masuk Putrajaya, mau keluar balik Putrajaya. Memang ada roadblock. Oh, you kena tipu dengan ejen? Dulu pernah tipu dengan ejen lepas tu. Lawyer, panggil lawyer settle. Sampai sekarang, strict. Tak boleh settle? Apa, berapa ribu kena tipu dengan ejen? Okay. Lawyer ni sekarang tak tahu lah, memang atau lambat tu atau macam mana, aku tak tahu lah. Okay. Dengan lawyer? Pasal saya dah ada surat cerai kan. Okay. Tapi Indonesia punya. Imigrasi di orang Malaysia punya baru di orang nak proses. Oh. Pasal saya tak ada masuk lah, aku di mahkamah apa semua kan. Okay. Tapi Okay. Kalau sulit kenapa yang imigrasi Malaysia tahan? Oh macam tu. Maksud tanya sampai sekarang macam mana dari bulan satu sekarang? Tak ada update langsung. So lawyer dah bayar lah? Dia dah baru kenal lah. Oh, dekat lawyer dah bayar RM3,000. You sudah cerai dengan isu dia mau buat surat cerai lah. Isukan cerai. Kena daftar dekat mahkamah Malaysia. Baru mahkamah Malaysia keluarkan surat cerai. Oh, si. Okay, itu dah settle. Sekarang ingat nak buat pemit. Nak buat pemit. Okay. Nasib tanya dulu. Tanya ini, itulah saya pergi tanya ini. Sekarang saya dulu pakai visa itu kami. Sekarang kalau saya nak buat pemit, boleh tak? Oh, tak boleh. Memang macam mana pun dia punya file kena close pula. File pula dekat Johor. Aduh. Suami dia lepas macam tu, lepas tangan macam tu je lah. Ya? Yeah. Dia pernah dari tahun lepas dah satu. Apa? Dia pernah macam ni. Tak settle lagi. Tak settle lagi ya? Susah juga. Macam-macam hal. Terlalu awal lah kan. Tapi lah, sana jabatan pun ada yang banyak tutup. Nak dapat appointment susah. So bercerai dengan suami, ada anak ke apa? Ada anak dua. Dekat Malaysia ke dekat kampung? Dekat kampung. Dekat kampung. Tapi dua-dua pun warga negara sini lah. Oh, lahir dekat sini? Itu suami Malaysia punya orang ke? Suami orang Johor. Oh, suami orang Malaysia. Orang Johor. Oh, kalau ada anak lahir dekat Malaysia sebab suami orang Malaysia, so nanti anak dia bagi pilihan bila dah cukup 18 tahun nak duduk jadi warga Malaysia atau warga Indonesia. Oh, macam tu eh. Baru tahu. I pun tak tahu. Macam dugaan lah. So sekarang kerja apa sekarang ni? Sekarang kerja yang main job tutup. Tapi alhamdulillah gaji jalan tak. Tapi tolak separuh lah. Yelah, nak buat macam mana kan? Lepas tu ada part time lagi lah. Ada part time kerja apa? Dengan cuci-cuci rumah. Oh, ok.
Okey lah, janji dapat duit daripada tak dapat apa kan. Kau dah, yelah anak lagi kat kampung. So anak yang kat kampung, suami tak bagi duit ke apa ke? Tak. Satu sen pun tak bagi? Oh, dia tak bagi nafkah langsung kat anak dia? Aduh. Anak lelaki perempuan? Dia sudah ikut asuh lah. Hah? Ikut asuh? Ikut asuh? Dia ada asuh. Itu lelaki Cina ke Melayu ke? Oh, Cina. Oh, you kahwin dengan dia. So, dia sudah cerai. Ceraikan you. Atau dia ikut. Dia tak nak ceraikan macam tu. Dia tinggal macam tu je. Oh, see. Dia tak ada buat file card ke? You tak buat file card? Ada, dia pun tak nak buat file. Apa semua dia nak lepasan macam tu je lah. Oh, susah macam tu. You apa, Christian ke? Muslim? Itu Cina? Dia pun ni lah masuk Muslim juga lah. Dia sudah, dia memang masuk Islam lah. Ah, dah. So dia ikut itu asal? Ah, tak tahu dan tak mahu tahu. Aduh. Ha? Cina dia orang tak payah nikah pun boleh dulu. Yalah betul lah. Macam-macam lah. So sini datang buat urusan apa pula? Jumpa lawyer. Pergi bank. Kad bank kena blok. Kad bank pun kena blok. Oh. Aduh. Belum update bapak baru punya pasport kan? Tak tahu boleh buka baru kan? Tak boleh buka baru, tutup account lah. Tutup account ambil duit. Senang nak buat bapak. Yalah. Macam mana dia boleh tutup lah? Pasport mungkin tak habis. Pasport lama dah expire, lepas tu yang baru tak update tak dia. Oh macam tu, memang kena update dah? Saya pun baru tahu sebab kita orang Malaysia, orang Malaysia dia tetap ni ada, kecuali akaun tu dah dibekukan ke atau tak aktif lah, baru dia tutup. Ataupun orang kata owner macam tuan dia datang tu, memang nak tutup akaun kan. Tu iyalah, tapi kalau suka dia tutup pun tak boleh sebab nanti dia pun nak tutup dia lah jauh. Nanti kalau dah settle baru buka paksa. Try aktifkan je lah dulu. Aktifkan kalau kata boleh aktif. Aktifkan lah, kalau tak boleh tutup je lah. Dalam ada duit kot? Ada. Dalam time PKP ni susah. Ah, itu lah. Macam-macam juga lah ni, Neng. Masih boleh survive tu, alhamdulillah lah, okey lah. Lain orang pun nak makan pun. Betul. Ada orang nak makan, duit pun tak ada. Rumah tak boleh bayar apa semua. Kerja tak ada. So depan tu public bank lah. So total total 20. Ini pun ramai orang ni. Okey, terima kasih. Allah apa bagi lebih pula. Okey, ada jauh lagi baru masuk. Ha, 20. RM2 gross.
Total fare 28. Mau pergi Galaxy Ampang Mall. Okay guys, aku nak pergi pick up. Tadi dah settle dengan perempuan daripada Indonesia ni bercerai. Tapi anyway, kita doakan yang baik-baik lah, kan? Okay, jangan lupa subscribe guys.